welcome back to my YouTube channel. Gitu. So, hari ni before I mulakan dengan I punya video, I akan announce the winner of my cash giveaway. Okay. So, sebenarnya there's a thing that I didn't tell you. I akan pilih seorang pemenang betul untuk memenangi cash giveaway dan juga barang misteri. Okay. At the same time, I also akan pilih 2 orang bertuah untuk menerima barang free tapi tak ada cash. Okay. So, pemenang pertama dimenangi oleh Nurul. Jeng jeng jeng. Okay, you guys boleh tengok pantun dia sangat kreatif di samping menjawab soalan. And I really appreciate that dia orang pertama yang actually comment. Okay. So, thank you. So, pemenang kedua adalah Zato. Okay, I suka cara dia comment. It's so sincere. I rasa yang dia memang it's come from her heart. Gitu. So, tahniah Zato. So, pemenang ketiga pula dimenangi oleh Siti Sarah. Tada! I suka dia punya comment. Actually, dia, you guys boleh baca sendirilah. Thank you so much. Ini merupakan I punya first giveaway lah. Orang kata cash giveaway yang I buat on my YouTube channel for my subscribers tersayang, kepada sahabat-sahabat saya yang disayangi. Okay, kepada mereka yang mengenali saya. This is my first ever giveaway. Gitu kau. Macam tu kan. So, tanpa membuang masa, kita akan mulakan kita punya, I tak bagi tahu korang kan aku nak buat apa hari ni. Hari ni I nak buat another Shopee haul. Okay, kita akan unboxing Shopee haul pada hari ini. First parcel kita, okay, dia petak dan dia ringan di kotak. Ringan, I tak tahu barang dia apa sebab I tak ingat dah aku order apa. Okay, barang ni I order a few days after Raya. It's from China and guess what? Within 1 week, barang I semua dah sampai. Okay, like satu sampai. Yang ni dari China, Guangdong, Shenzhen. Okay, dia sampai cepat. Barang I kat sini mostly memang daripada Guangdong. Wow, siap berkotak. Bagus. Servis tip top, sampai cepat. Siap dengan kau. Okay. Sorry kalau lighting off sikit hari ni guys. Sebab dia ada 2 lighting, backlight dengan main light kat sini. So, dia jadi macam caca marba. Okay. What is this? Ooh. Ni actually sunglasses I order. Berapa semua ni? Oh, 3. Okay, so ni sunglasses yang I order sendirilah. First one, grey. Nampak macam I tak impressed kan sebab colour dia. And this is black. Sebab I teringin nak ada shape sunglasses yang macam ni. Sebenarnya I nampak orang pakai kan. However, I tak terbeli-beli. Okay, I sebenarnya dah nampak damage sunglasses ni. I'm start to feel a bit sad. Sunglasses ni agak famous. Okay, banyak Insta famous atau korang-korang ni lah kan pakai spec macam ni. Tapi kan, I know it's cheap, but what happened? Ni what happened? Takkan aku nak pakai depan orang, aku tunjuk benda yang dah jadi macam ni. Pantat kau. Weh! Apa aku dah buat? Ya Allah, ya Tuhan. Astagfirullahaladzim. Itulah, aku cuba nak naikkan sikit sebab aku nampak dia terjunam. Nampak? Apa benda ni? Tapi barang murah guys, barang murah. Kena faham. Barang murah. So, kualiti dia pun faham-faham lah kan. Tak, sekarang ni macam mana aku nak masukkan balik ni? Oh Allah. Serius lah. Aku tak adalah sampai aku tak nak pakai weh. Tapi yang dia tak masuk langsung ni serius.
Kejap. So video ni tentang apa ni? Tentang aku masukkan specs mata-mata aku macam this. I think memang macam ni lah. Dia potong cermin tu tak ikut curve bawah dia betul-betul. I mean like even spek tu murah pun benda macam ni mesti dia boleh buat kan. So aku pakai photoshoot daripada jauh je lah, so that tak nampak pelik yang kat bahagian depan ni. Kau nampak kan pelik kan? Dia macam satu over. Ya Allah, nampak sangat murah. Aish, memanglah murah. Masalahnya I didn't expect it to be this weird. Hello, it should be nice. Alah-alah Saloma macam tu. Okay, next. Let's move on the next spec. Okay. It's this one. It looks cool anyway. Tapi harap tak ada damage lah. Okay. Cukup lah yang putih cantik ni aku kecewa. Tak apalah. Okay. So, it's grey colour. Okay. Pattern ni macam unik sikit. Okay. Dia punya cermin tak ada problem. Wow. Do I look nice? Mami tengok. Okay. Okay, number 3 is the black colour. Yes, the black one. Okay, korang wajib lah ada sunglasses warna hitam. It's actually common. You need it. Like, I beli sebab mine hilang. Okay, I have no idea benda tu kat mana and stuff. So, yeah. Look at that. Look at that. Gitu. Aku ni kalau explain memang over sikit. Korang kalau dah subscribe aku lama, kau kena faham. Ni memang cara I promote barang. Okay. Okay. This kedai, kalau korang nak beli spek, boleh. I recommend korang beli yang pattern dia macam tajam macam ni. Sebab agak berisiko kalau korang nak beli spek yang begini ya. Sebab nanti takut jadi macam ni. Nampak? Nampak? Kalau kau tak nampak, I have no idea. I can't help you. Okay, so I suka ni, I pakai ni kat atas. Harga dia murah, harga dia semua bawah RM10. Okay? And move on to the next parcel, everybody. Ta-da! Okay, ni daripada Guangdong juga. Okay, barang memang cepat sampai. So, sis suka, sis in love. Okay, I nak korang komen I punya backdrop kali ni, background I kali ni nice ke tak. Okay, it's effort. Okay, barang-barang belakang ni semua I beli kat Kaisun ya. Gitu. Okay. Oh my god. Okay, so okay guess what? Ini pun sebenarnya sunglasses tau guys. Okay. Kenapa I beli sunglasses banyak? Okay, cerita dia macam ni. I teringin nak beli sunglasses banyak sebab I punya yang I duk beli tu semua dekat rumah satu lagi. And satu lagi I ada buat DIY tempat penyangkut spek macam tu. So next video ni korang tengok lah I buat macam mana. Agak renyah sikit tapi it's hobby. So next sunglasses juga. Cuma dia pattern dia tak sama ya guys. Ini nampak macam mak tiri punya sunglasses gitu. Nampak gitu? Lain kan? Okay, ni macam dia ada petak kat bawah and dia naik, dia tajam. Yang ni dia macam V. Wow. Wow. I tengok everything so red. So merah. Garang. Okay. So korang tak cari, korang try. Nampak? Takut. Okay. Cantik. Kualiti dia memang nice. Muka I petak. So bila I pakai, kalau I ketat tak selesa tu, ya, ni agak ketat sebenarnya. Kita compare. Okay, yang ni okay. Yang ni okay. Dia punya kebesaran tu okey. Padahal nampak macam sama kan, tapi ikut keselesaan orang yang pakai itulah. Yang ni agak ketat sebenarnya. I think kalau I pakai lama-lama I akan pening, and it's actually a bit small. Okay, dia agak small. And it comes with box, which is berbaloi lah kan. Kalau korang macam nak bagi dekat sesiapa, dia ada lah box tu. Like, you know what I mean, you know. Next is the white one. Oh my god, is it sama? Okay, tak sama.
Yang ni dia macam half moon, yang ni full moon. Ha, gitu. Tiba-tiba kan. Okay, next. Tapi kan, I kind of like this one. Tapi disebabkan dia punya tu, aduh sakit. Disebabkan dia punya saiz kecil. Oh, yang ni selesa pula. Okay, yang ni selesa. Asal ya dia muat kepala ayah? Tapi yang hitam tu tak muat. Yang hitam tu agak kecil. Okay. So, harga dua sunglasses ni, each of the sunglasses, harga dia bawah RM10. Okay. It's so cheap. Kalau korang teringin nak bagi hadiah to your adik-beradik ke, cousin, anak-anak saudara, dipersilakan. Okay. Sebab it's on budget and barang cepat sampai. Recommended. Okay. Tapi kalau korang rasa muka korang agak besar, untuk beli untuk diri sendiri, tak recommend lah. Tapi kalau you know you have a friend yang ada small size face, anak saudara yang you know mestilah dia lagi kecil daripada korang kan, so nak beli, dipersilakan. Kalau korang ada girlfriend, okay, kalau ada lelaki tengok video ni lah, girlfriend yang kepala dia kecil, tak besar macam saya, dipersilakan beli. Okay. Okay, next, move on to the parcel number 3, everybody. Okay. Oh my god. Aduh, asyik melatok je. Oh my god, this is cantik. Ayah, look at that. Oh my god. Oh my god, it's so nice. Okay, I beli casing ni, harga dia semua bawah RM10. Gitu, okay. So the first, okay, I pakai iPhone 6, okay. I tak dapat nak cuba sebab I tengah record. However, I akan tunjuk kat korang lah dia punya design. Okay, I pilih design ni sebab dia ada aesthetic punya vibe, okay. Bukan aesthetic yang ke arah, nampak tak macam kat belakang ni down to earth punya colour, tak. Dia more to like, apa tu orang kata, is it juxtaposition? Not really, but dia something yang orang kata ada penegasan kat situ. It's nice. Okay, bila orang tengok sekali, oh wow, what's that? First, orang akan nampak hidung, lubang hidung, ya. Nampak? Kau? Nampak? That's funny, serious. It's nice, aku suka. Next is BTS. Oh my god. Ya Allah. Oh my. BTS, KCT, proud present Boys with Love. Oh yeah. Dia macam tiket lah, konon-konon tiket BTS. Tapi I memang peminat BTS anyway guys. Kalau korang nak tahu, I punya, you know, I punya email is BTS itself. Tapi takkan aku nak bagi tahu full kat sini, tak lah. Tapi you know, I am a big fan of BTS too. But tak ada lah aku masuk join yang agama BTS tu. Tidak. Okay, nampak colour pun sama tau dengan I punya jacket. Cantik lah BTS, oh my god. Oh my. Okay, next. Okay, next is warna kuning. Dia kosong sahaja. Tapi kalau you tengok close up kan, dia macam ada luggage punya pattern. Okay, dia nak cakap yang casing ni is your luggage. Betul lah kan? You bring your luggage bila you pergi travel dan sebagainya. Tapi kalau you pakai casing ni, is ibarat you bringing your luggage to everywhere. Okay, dalam luggage you put everything lah. Nampak tak? Dia nak menyampaikan dia punya arts tu melalui macam gini. Gitu. I love this. Semua I suka. I love it. Cantik, I suka. Sebab I sebenarnya ni merupakan kali pertama I beli case dekat Shopee ataupun online shop. Okay, dekat marketplace, online marketplace. This is for the first time that I beli phone case. Okay, last but not least, everyone, for tonight is the last parcel. This is actually the smallest one among all just now.
Okay, parcel paling comel lote gitu. Barang-barang I untuk video kali ni semua bawah RM10. Okay, so kalau korang terfikir nak beli barang apa untuk girlfriend korang, untuk mak korang, untuk kakak, untuk adik dan sebagainya, tengok video ni. Okay, tengok video ni wajib. Nah, ni sebenarnya I beli cincin ya. Sebab I beli cincin ni, dia ada aesthetic vibe. Okay, nampak tak? Colour dia sama macam background I ni. Okay. Tapi I lupa corak apa I pilih. So, let's just like, you know. Packaging dia okay. Ada bubble wrap and stuff. Okay. So, ni dia punya cincin. Harga dia bawah RM3 tapi dapat banyak macam ni. Okay. Ya ke bawah RM3? Aku lupa sebenarnya. Saya akan bubur kat sini nama kedai dengan harga dia pun semua. Okay, so yes, gila babs. Tapi beli cincin korang kena hati-hati tau. Sebab dia akan ada yang macam corak lambang salib apa semua tu kan. So kalau korang yang memang Islam macam aku, tak boleh lah. Okay, so ya Allah, cantik gila weh. Weh, sumpah nampak mahal. The first dia ada diamond. Okay, nampak? Macam tak nampak je, macam muka aku dia lagi clear kan. Okay, so dia macam diamond kat situ. Okay, sorry, kabur. And yang ini ada bunga-bunga. Satu lagi dia ada bunga-bunga macam tu. Next dia ada corak Egypt. Okay, dia macam ada corak Egypt kat situ. Okay, next dia ada bunga serong tapi dia ada diamond kat situ. Okay, cantik juga. Next dia ada, okay, another style Egypt. Dia ada, orang kata kesan ukiran-ukiran floral kat situ. Nampak tak? Kurang nampak eh. Okay. Okay, next is, okay, yang ni dia kena tengok betul-betul. Takut ada lambang T. Okay, so basically ni just a flower, floral. Dan dia macam ada pattern lain lah. Tapi yang pasti bukan pattern salib and stuff. And ini another ring with diamond. Ini macam nak macam crown pun ya juga tau. Okay lah. We need crown. And I love this the most sebab dia floral. Memang ukiran dia floral. Okay. Oh my god, so nice. Okay. This one actually quite nice. However, I akan give this one to my friend yang bukan Islam lah. Sebab I think the corak dia macam Jesus, I guess. Okay, melainkan I pergi UK. So, itu saja buat video hari ni everybody. So, kepada korang yang join aku punya giveaway, I nak cakap terima kasih sangat-sangat. Korang memang effort gila lah kan, komen panjang and stuff. I baca and I sebenarnya dengan my mom bagi markah each of korang punya komen. And thank you so much. Okay, I tak membazirkan korang punya effort tau sebenarnya. Each of you guys yang komen, yang join I punya contest on my previous video Zalora Haul tu, ada dia punya peringkat-peringkat dia and I kira balik and stuff. So, thank you. Dan tanya kepada pemenang. Okay, please subscribe this YouTube channel and continue with my next video. DIY on how I buat penyangkut sunglasses daripada frame. Okay, so bye bye.